Sebab ini dia punya seluar ni saya lipat. Dia baggy pair. Si memang boleh orang fikir sampai 178. Oh, okay. Kasih kat tepoy. Sardin. Sambal sardin. Sambal sardin. Sambal telur hot dog. Okey. Eh, telur sosis. Sambal telur sosis. Daging cili padi. Mushroom ayam. Chicken mushroom cheese. Carbonara. Okey. Oh, lembut. Okey, dia lembut ni. Nak ambil susah. Jadi berhati-hati takut koyak. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cuba ni apa, carbonara eh. Mantap. Oh, sedap. Daging cincang cili padi. Ha, itu cili padi. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Menarik. Sedap. Telur hot dog pedas ni. Oh. Sardin cili padi. Sardin cili padi. Sedap. Siap-siap ayam putih.
Okey, ni apa ni? Melaka, gula Melaka. Apa gula Melaka? Limited edition kan? Hmm. Lepas kita ada Oreo eh. Chocolate crunchy. Crunchy. Chocolate red velvet. Dalgona. Okay. Sorry. Ha, pistachio crunchy. Dan yang ni? Oreo eh, kan? Yes, Oreo. Okey, kita rasa yang ni pula eh. Yang original. Eh, original. Kelapa eh? Kelapa, gula Melaka. Kelapa, gitu. Oh, bau gula Melaka dia kuat tu. Oh. Sedap ah. Memang sedap. Manis-manis gula Melaka kan. Dengan kelapa. Kita ada coklat, coklat. Oh, coklat. Oh, coklat crunchy. Oh. Memang menarik. Red velvet. Okay, roti warna pandan gitu. Oh. Sedap ah. Every bite tu memang sedap ah. Setiap perisa tu. No. Ni dah guna kopi. Sedap eh. Okay, yang ni pistachio. Ini yang Oreo lah rasanya. Crunchy Oreo ya. Wow. Eh, semua sedap. Terbaik. Sedap. Okay, lepas tu kita ada koktail eh. Oi, koktail ada fruit eh. Yang anggur. Banyak. Buah anggur banyak. Oh, sedap lah. Koktail dia. Menarik. Tak ada kut buah lah. Bahan-bahan banyak lah. Sedap. Dia laksa. Telok sebiji lah kan. Pistachio. Ada? Rasa dia memang pekat. Oreo dengan kut. Tengok biji. Ni laksa utara ni. Sedap. Laksa utara. Pekat lah dia punya apa. Tak rasa dia pekat. Habiskan ni. Ni tak. Tu, naik sedap.